Okay, hai, anda bersama dengan Pak Cik Kebun. So, hari ni Pak Cik Kebun dia nak review produk ini. Okay, ini sangat bagus. Penggalak tanaman. Okay, so nak tahu apa ini? Saksikan Pak Cik Kebun. Okay, hai, terima kasih kerana bersama dengan Pak Cik Kebun. Okay, so hari ini Pak Cik Kebun nak review satu produk, iaitu cuka kayu. Okey, cuka kayu ini penggunaan ni sangat-sangat bagus. Okey, dia sangat bermanfaat untuk menyuburkan tanaman, menghalang serangga perosak, virus dan bakteria secara semula jadi. Okey, so bahan ni adalah bahan 100% organik. Okey, so cuka kayu ni kalau anda tengok, okey, dekat cahaya dia akan warna gelap. Okey, warna gelap. Sekarang ni memang ramai orang jual, tapi ada kadang-kadang jumpa warna dia lebih cerah. Okey, jika lebih cerah itu maksud dia telah dicampurkan dengan air. Maksudnya dia dah sedia digunakan. Okey, kalau dia dah cerah. Okey, kalau dia gelap ni maksudnya dia belum lagi dicampurkan dengan air. Jadi kalau belum campur air, kita perlu campur air sendiri. Okey. Okey, so jika anda order cuka kayu ni, anda akan diberikan shring sekali untuk ukur dia punya ni. So untuk guna cuka kayu ni, untuk pakcik gunakan 1 liter air. Botol ni guna botol macam botol-botol minuman bergas tu. Sebab botol dia macam kuat sikit, tahan sikit berbanding kalau guna botol mineral. So anda juga perlukan penyembur ni. Okey, penyembur ni. So penyembur ni pun banyak orang jual, online pun ada. Anda boleh dapatkan kat luar, senang dan mudah. Okey. So untuk cuka kayu ni, kalau boleh carilah yang warna gelap. Okey, yang belum campur air, campur sendiri. Sebabnya dianya orang kata lebih pure, lebih bagus. Okey. So sekarang pakcik akan buka dulu. Bau dia memang sangat kuat. Okey. So dekat sini untuk bancuhan dia ialah 3 ml bersamaan dengan 1 liter air. Okey, 3 ml 1 liter air. So 3 ml 1 liter air. So kita akan ambil. Okey, 3 ml 1 liter air. So kita masukkan terus dalam air. Nampak tu. So sebab tadi dah tercelup, jangan membazir. Wow, semerbak bau dia. Okey, so dah siap. Letak sini dulu. Okey, so bila dia dah seperti pakcik cakap tadi, bila warna dia dah terang macam ni, maksudnya dia dah dicampurkan air. Maksudnya dah boleh sedia untuk digunakan. Okey, kita just masukkan saja penyembur ni. Okay, dah sedia untuk digunakan. So nampak air dia memang cair warna dia. Okay, berbanding dengan yang asal, yang original. Sangat berbeza. Okay. So kalau anda nak beli kat luar, kalau boleh ambil yang pure ni. Sebab apa? Sebab anda bancuh sendiri, dia pun dah tak lama. Maksudnya siap anda bancuh terus boleh gunakan dan lebih baik. Macam tu. Okay, so anda boleh dapatkan cuka kayu ni, ramai orang jual kat online tu, cari je. Yang penting dapatkan yang pure dan warna yang gelap. Okay, warna yang gelap. Bau dia memang bau, agak kata macam mana bau dia bukan bau cuka macam cuka makan tu, bukan. Dia bau macam pembakaran. Macam pembakaran. Orang buat pembakaran, dia bau smoke-smoke macam tu sikit. Dia bukan bau cuka lah. Cuka kat dapur kan bau macam tu kan. Bukan. So dah sedia untuk semburkan. Okay, cara semburan dia mudah. Sangat-sangat mudah. Sembur je kat pokok dengan kat tanah. Okay, sekiranya ada binatang-binatang lain, binatang tu akan lari.
Itu yang best pasal cuka kayu ni. Okay? Itu yang best pasal cuka kayu ni. Sebab itulah. Sebab bila sembuh tu, serangga pun lari. Kalau ada virus dan bakteria pun tak ada. Dia akan halang semua tu. Okay? Contohnya macam pokok-pokok kita banyak diserang oleh rama-rama. Kadang-kadang rama-rama lalat buah, kalau jenis yang berbuah kan. So benda-benda tu semua bila kita sembuh cuka kayu ni, dia akan menghalang mereka. Okay? Daripada singgah. Sebenarnya tak nak bagi dia orang singgah je. Dia orang singgah, dia bukan singgah saja, dia orang singgah makan, dia singgah bertelur. Itu yang tak nak tu. Okay? Kalau setakat singgah lepak, nak rehat sebelum pergi tempat lain tu okey lagi. So ini tak bagi tak bawa ona. Ini bawa ona kan, dah datang kebun kita, lepas tu bawa ona pula, rosak tanaman. Okay? So ini adalah salah satu produk yang bagus untuk tanaman anda. Cuka kayu. Okay? Nama dia cuka kayu. Nak guna sangat mudah. 3 ml 1 liter air. 3 ml 1 liter air. Okay? Nak mudah, guna je botol minuman bergas ni. Memang mudah. Macam-macam kan sekarang ada kan. So jangan buang botol-botol minuman bergas ni. Guna balik. Sebab apa? Sebab plastik dia bagus. Plastik dia tahan, tak kemek. Dia tak macam botol-botol mineral. Botol mineral pakcik pernah guna sebelum ni, bila dia kemek je, dia akan ada kesan, lepas tu dia akan pecah dan rosak lah. So ini guna banyak kali pun memang sebab tu lah orang kata botol-botol plastik macam ni jangan buang merata. Sebabnya dia memang orang kata untuk dia biodegrade tu sangat-sangat lama, ambil masa beratus tahun. So jangan buang merata-rata botol-botol plastik macam ni. Kita semula di pusat kita semula, ataupun guna balik. Macam pakcik guna balik, simpan, guna balik, tersembur dekat tanaman kita. Okay, so anda boleh dapatkan kat luar ni cuka kayu ni. So dan juga semburan ni dengan botol ni anda beli minuman je lah. Okay, so sangat bagus. Okay, terima kasih kerana menonton Pakcik Kebun.